soalan. Okay, ni soalan ni yang terakhirlah, tajuk dia yang empat. Kalau dalam soalan dia tanya Al-Arqam, awak kena jawab dalam notebook, dalam angka. Okay, kalau dia tanya Al-A'dad, kena jawab dalam perkataan. Okay, dalam perkataan. Okay, cuba tengok. Ini contohlah, ini saya ada bagi dekat awak punya tu. Okay, kita tengok kat sini. Sorry. Okay, nombor dulu. Okay, awak tulis. Tulis, saya nak tengok seorang-seorang. Tulis Rumi dulu. Tulis Rumi. 326. 326. Ha, 326. Nombor dulu sayang, nombor dulu. Akif Irfan, nombor 326.